Hi guys, it's me, Sarah. Welcome back to my channel. Hai korang, apa khabar semua? So, I nak harap korang dalam keadaan yang sangat-sangat sihat. So, hari ni sebenarnya as a title yang korang dah tengok, I nak share ataupun I nak tunjuk dekat korang my perfume haul. Tapi dia tak adalah haul sangat, ada dua perfume je. But still, I'm super excited to sharing with you guys. Sebab perfume ni sangat menyenangkan kehidupan Aina as a content creator and a traveler yang suka pergi merata tempat, dan juga sebagai seorang yang sangat sukakan perfume dan suka tukar-tukar perfume. So what is this? So inilah Scentses and Co. Ini adalah perfume yang sangat handy and authentic, dan korang juga boleh dapat dengan harga yang sangat berpatutan. Kalau korang nak tahu, perfume ni adalah perfume yang pertama di Malaysia yang buat subscription. Apa itu subscription? Okay, so untuk korang yang tak faham tentang subscription perfume ni, sebenarnya dia sama je macam korang subscribe untuk Netflix every month, macam tu. Tapi yang berbeza dia, setiap bulan korang akan dapat perfume yang baru, diorang akan hantar dekat korang. Okay, so kat sini Aina ada dua perfume yang Aina akan share dengan korang sekejap lagi tentang bau dia. So okay, sebelum tu, kalau korang nak tahu juga, film subscription dia hanya serendah RM49.90 sahaja, dan korang boleh dapat perfume yang sangat authentic. Okay, contoh kalau katalah kan, korang nak beli perfume Coach yang berharga RM400 ke RM500 untuk 50ml. Lepas tu, korang pula pakai jarang-jarang ataupun teringat pakai, tak teringat tak pakai, macam tu dah membazir. Sebab korang kena tahu, setiap perfume ni dia ada expired date dia untuk kekalkan bauan dia. So, kalau korang nak tahu, yang Aina tengah pegang ni adalah casing dia yang sebenarnya. Ha, inilah isi dia. So, yang Aina ada sekarang adalah Burberry dan juga Euphoria. Okay, Aina ada dua bau, which is yang ni korang dah nampak dah macam Allah. Yang ni dah macam kekurangan sebab Aina dah pakai dahulu. Sebab Aina nak tahu memang dia autentik ke. Yes korang, dia bau sebiji macam yang original. Korang boleh beli dekat butik dengan harga RM300-400. Tapi untuk orang yang macam Aina ni, orang yang suka sangat tukar perfume. Tambah sekarang nak raya kan, korang pernah dengar tak orang cari perfume raya? Ha, so untuk korang nak menjimatkan, korang beli je lah ataupun subscription je dengan Scentses & Co. So korang dapat juga perfume raya, okay? Dan bukan perfume yang cikai, itu confirm. Kalau korang rasa macam pening kepala kan, macam korang takut perfume yang korang nak tu tak ada dekat diorang, korang silap. Sebab hampir 750 jenis perfume bauan yang diorang ada korang. Maksudnya banyak brand gila yang diorang ada. So korang sampai pening sebenarnya nak pilih. Bukan pening takut tak ada, pening nak pilih. Okay? Okay, so ini adalah case dia tadi. So macam mana nak guna dia? Korang just masukkan dia punya perfume dalam ni. Lepas tu korang tekan. Lepas tu korang twist saja bila nak pakai. Macam lipstick and very safety. Yelah, kalau yang macam ni saja di kaca, lepas jatuh dalam bag, berkemungkinan boleh pecah. So bila diorang dah sediakan casing macam ni, dia lebih elegant, lebih slim and then lebih handy, senang nak pegang, nak capai dan lebih secure. Itu pasti, okay? So, bila nak spray, just twist like this and then spray. Wangi gila. Okay, so macam mana cara korang nak subscription? Sebenarnya senang sahaja. Korang pergi je dekat website yang Aina dah letak link dekat bawah. Lepas tu, first korang pilih lah perfume mana yang korang nak. Korang boleh set siap-siap lah untuk berapa lama yang korang nak diorang hantar. Berapa bulan subscription yang korang nak buat tu. Tapi korang jangan risau. Sebenarnya, kalau katakanlah contoh bulan 4 sekarang ni Aina subscription. Bulan 5 pun Aina subscription. Tiba-tiba bulan 6, Aina tak lepas. Komitmen Aina ada pula yang terlajar. Terlebih nak kena bayar. So Aina nak cancel.
pun boleh, tak ada masalah. Korang boleh je cancel ataupun pause bila-bila masa yang korang nak. No commitment at all. And then RM49.90 tu dah free nationwide delivery. So tak payah risaulah about delivery, okay? Pastikan korang masuk akan alamat yang betul saja. Jadi senang tak? Aina rasa apa yang Aina cerita ni untuk korang yang student yang dah lama teringin nak pakai macam perfume mahal-mahal ke, ataupun korang sendiri yang bekerja yang rasa nak beli perfume mahal macam RM400 satu botol tu, ya Allah mahalnya. Korang boleh try subscription dengan Scentses and Co untuk dapatkan perfume-perfume yang authentic, alright? Okay, if korang macam curious lah, sebenarnya tahan ke banyak mana je ni kan? Kecil sangat. Sebenarnya untuk satu botol ni tahan satu bulan jika korang spray 3-4 kali sehari. Nampak tak betapa Scentses & Co ni ambil berat sangat pasal korang. Diorang siap kira berapa pump yang cukup tahan untuk satu bulan. So korang jangan risau, memang tahan untuk sebulan, okay? Even tu korang tengok yang Aina punya ni, sebenarnya dah nak masuk sebulan jugalah, tapi tak habis lagi. Sebab apa? Macam tu lah, kita suka pakai. Bila tenggak pakai tu spray macam orang gila, tapi bila dah lupa, lupa terus. So tengok ni, tara yang handy boleh bawa merata pun tak ingat, lagi ke yang besar gedabak tu. So jom Aina nak review dekat korang dua perfume yang Aina dapat ni. First, Aina akan review dengan korang untuk Burberry. Okay, so untuk bau ni, kalau korang nak tahu, dia sangat sweet. Actually, this one my favourite lah. Yang ini dia bau bunga dan bau buahan. Sedap. Seriously, bau dia sedap and agak tahan lama untuk diri Aina walaupun dia EDT korang. So korang boleh tengok dia macam ni, okay? So if korang rasa macam korang ada yang sukakan bau manis tapi tak begitu manis, bau buah and campuran bau bunga, korang boleh try bau Burberry ni, okay? So untuk this one, CK Euphoria. Yang ini bau dia a bit strong. So kalau korang yang sukakan bau macam playful ataupun yang bau selamat, dia tak bau buah, dia tak bau bunga. Dia just macam saya nak cakap, dia just bau ni dia nak macam mirip ke bau kelakian lah sebenarnya, tapi dia just nice. Faham tak? Saya nak cakap dia macam tengah-tengah. Kalau korang yang macam normal person lah, untuk hari ni rasa macam tak nak manis, tak nak manis, tak nak begitu sweet. So this one boleh untuk korang. Tapi Aina tak minat bau dia yang ni sangat. Mostly Aina lebih minat bau yang manis untuk Aina. Ha, sebelum Aina terlupa, so bila korang beli dengan Scentses & Co, dia orang akan hantar kotak dekat korang tau. So untuk kotak ni, bila korang buka, korang jangan buang eh. Korang terbalikkan macam ni. So terus automatik korang akan dapat wardrobe, fragrance wardrobe. Korang boleh dirikan dia macam ni. Ya, dah boleh customize sendiri. Okay? Sebab apa kan? Kalau macam kita nak letak dekat atas kita punya makeup table tu, mungkin lah letak macam ni tak kena, letak macam tu tak kena. So korang just dia boleh berdiri. Oh Allah Allah. So dia boleh berdiri. Ha, selamat sikit bila dah ada banyak sangat stok kan. Ha, okay? So korang boleh letak and display just like this. Nampak very elegant and nice. Betul tak? Ha, alright. Okay korang, so Aina rasa itu sahaja yang Aina nak share dengan korang. Aina harap sangat korang cuba. Dan Aina nak bagi kat korang special promo code. Korang boleh guna Aina punya code AINA10 untuk mendapatkan 10% off. Okay? So 10% off tu kalau RM49.90 dalam RM47 macam tu kan? Nah, quite nice apa kan? So jangan lupa. Dan Aina punya code ni tak ada tarik luput. So bila-bila je korang boleh guna. Okay? So itu sahaja untuk Aina hari ni, perkongsian Aina tentang perfume. Aina jarang kongsi tentang perfume dengan korang. I hope you guys happy and korang boleh dapatkan dekat link di bawah. Okay, so itu sahaja daripada Aina. Thank you so much and see you guys soon in our next vlog. Bye!